Okey geng, hari ni aku nak buat zoom in pasukan Sri Pahang pula hari ni yang dikendalikan oleh Fandi Ahmad, pengendali yang berusia 61 tahun yang berasal daripada Singapura, tidak asing lagi dalam arena bola sepak Asia Tenggara ini, dan memulakan kerjaya kejuratihan bersama dengan pasukan Singapore Armed Force dan dinaikkan pangkat mengemudi The Young Lions. Beliau juga pernah berkhidmat di kelab Indonesia iaitu kelab Pelita Jaya yang juga merupakan bekas kelab Safi Sali selama 5 musim. Pada tahun 2013, beliau merupakan jurulatih pertama yang memulakan revolusi baru bola sepak Johor Darul Takzim yang dibawakan oleh TMJ. Selepas 2 musim di JDT, beliau kembali ke Kota Singa untuk membimbing skuad Singapura sebelum kembali ke Malaysia untuk membimbing Sri Pahang bagi saingan Liga M pada tahun ini. Pemain import yang perlu diberi tempuan iaitu Kipah Sherman, penyerang prolifik Liberia yang berusia 32 tahun ini akan menjadi sandaran utama untuk meledak gol bagi skuad Tok Gajah pada tahun ini. Debut pertamanya tidak asing lagi pada saingan Liga M adalah bersama dengan MIFA pada tahun 2017 dan 2018 yang dikenali juga sebagai PJ City, menjadikan 21 gol dalam 29 perlawanan. Wah, bukan biasa-biasa. Berhijrah ke PKNS pada tahun 2019, dia juga pernah mendapat anugerah kasut emas pada tahun 2019 dengan menjadikan 14 gol ketika itu. Selepas aksi yang memukanya itu, beliau dibawa ke Kedah pada tahun 2020 selepas menarik minat coach Aidil Syahrin dan digandingkan dengan Cici Kipri. Dua maut ini memang betul-betul digeruni sehingga akan menjadi penjadi terbanyak Kedah pada ketika itu. Sentuhan tajam beliau masih lagi ditagih pada tahun 2022 selepas berjaya membantu Terengganu dalam saingan Liga M dan menjadi penjadi terbanyak Piala Malaysia dengan menjadikan 7 gol bersama bintang JDT Batson De Silva. Next, kita pergi pula ke pemain tumpuan tempatan yang perlu diambil perhatian. Syami Izzuan, pemain sayap yang berusia 28 tahun berasal daripada Sarawak ini mula mendapat perhatian selepas aksi mengagumkan bersama skuad kemasaan di kejohanan Piala AFF baru-baru ini. Beliau pernah berkhidmat bersama pasukan Sarawak, PJ Rangers, Negeri Sembilan pada musim lepas bersama dengan Sarawak United. Sebelum bersama skuad senior negara, beliau juga pernah bersama dengan skuad bawah 22 tahun di bawah kendalian Dato' Ong Kin Swee. Okey, next kita pergi pula ke pemain tumpuan seterusnya iaitu Azam Azih. Pemain yang perlu diberi tumpuan kerana pemain tengah kemasaan ini berusia 28 tahun yang berasal daripada Maran, merupakan enjin bagi pasukan Sri Pahang pada musim ini dan musim-musim sebelumnya. Pernah bermain di Liga Singapura bersama dengan pasukan Harimau B yang merupakan kejohanan kompetitif pertama beliau selepas diserap dari pasukan Pahang bawah 19. Setelah melakukan 24 penampilan, malang menimpa Azam apabila beliau mengalami kecederaan ACL yang membuatkannya berehat sehingga hujung musim pada ketika itu. Beliau melakukan comeback yang begitu cemerlang pada musim seterusnya, lalu berjaya mengetepikan Azidan Sarudin dari skuad utama Sri Pahang pada ketika itu. Kini beliau merupakan nadi tengah yang paling penting buat skuad Sri Pahang dan juga skuad Harimau Malaya. Jadi itulah sedikit sebanyak pemain yang perlu diberi tumpuan bagi skuad Sri Pahang pada tahun ini. Bagi pencapaian buat Sri Pahang FC ini pula, mereka pernah menjadi juara Liga Super sebanyak 5 kali dan kali terakhir mereka memenangi pada tahun 2004 di bawah kendalian Datuk Zainal Abidin Abidin Hassan. So aku predik pasukan Sri Pahang ni memang tahun ni memang this is our year. Hogoh, paham? Hogoh.